Baik, kita mahu kembali kepada perbincangan pasca istiadat angkat sumpah Kabinet. 68 orang menteri dan timbalan menteri mengangkat sumpah di hadapan Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong sebentar tadi dalam majlis, dalam istiadat yang mengambil masa kira-kira 2 jam, bermula jam 2.30 petang tadi. Jadi kerjanya bermula sekarang. Saya mahu berbincang berkenaan dengan apa yang patut menjadi prioriti dan apa harapan rakyat kepada barisan Kabinet baru ini. Pelbagai elemen dan pelbagai aspek boleh kita kupas. Sudah tentu prioritinya adalah COVID-19 dan ekonomi. COVID-19 dan pengurusan kesihatan akan kita sentuh sebentar sahaja lagi. Saya mahu pergi dahulu kepada Datuk Seri Zurainah Musa. Datuk Seri Zurainah adalah pengarah eksekutif Berjaya Corporation Berhad dan juga ahli lembaga pengarah Boustead Holdings Berhad. Datuk Seri, Assalamualaikum dan selamat petang. Waalaikumsalam Lukman, selamat petang, apa khabar? Khabar baik, Alhamdulillah Datuk Seri. Sebelum saya pergi ke aspek ekonomi, saya mahu sentuh sedikit berkenaan dengan perwakilan wanita, female representation dalam kabinet ini. Saya kira ada kira-kira 10% menteri dan timbalan menteri wanita dalam kabinet yang jumlahnya adalah 69 orang, 70 orang termasuk Perdana Menteri. Apa pendapat Datuk Seri berkenaan dengan female representation, perwakilan wanita dalam pasukan pentadbiran negara kali ini? Alhamdulillah, I'm very happy sebab Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah memastikan peranan wanita being heard and felt by memberi peranan menteri-menteri kepada menteri wanita, kepada kementerian-kementerian yang penting, dan memandangkan kerajaan, bukan kerajaan, negara sekarang mengalami kejadian yang belum pernah dialami seperti pandemik ini. Saya rasa kita amat bertuah kerana kerajaan mempunyai keyakinan terhadap kaum wanita untuk menterajui kementerian-kementerian dan juga terbaru ini dengan kebolehan seperti timbalan KP Kesihatan Malaysia yang baru yang dilantik 17 Ogos dahulu, Datuk Dr. Asmayani Khalid. Telah membuktikan kemampuan wanita untuk membantu negara di saat-saat yang negara memerlukan bantuan. So, saya ucapkan syabat kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan I'm very happy with the lineup. Ya, Alhamdulillah. Ya, 3 kementerian diterajui oleh wanita. Kementerian Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Kementerian Pengajian Tinggi dan juga Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan. Di samping itu ada lagi 4 orang timbalan menteri yang dilantik daripada kalangan wanita. Datuk Seri, saya mau balik ke perkara yang antara yang terbesar. Sudah tentu apabila kita bertanya kepada semua orang apa patut menjadi keutamaan kabinet kali ini, jawapannya hanya akan ada 2, COVID-19 dan juga ekonomi. Yang lain-lain tu ada juga tapi ia menyusul. Tapi yang 2 yang paling besar adalah COVID-19 dan juga ekonomi. Satu elemen besar dalam ekonomi kita adalah pelan pemulihan negara yang masih lagi berjalan. Kita bercakap berkenaan dengan sejauh mana kabinet baru ini patut menyambung dan meneruskan dasar-dasar dan pelan-pelan kabinet terdahulu dan juga pada masa yang sama memperkenalkan dasar-dasar baru juga untuk improve, untuk tambah baik. Bagaimana Datuk Seri melihat pelan pemulihan negara patut diteruskan dan ditambah baik oleh kabinet baru ini? Saya rasa pelan pemulihan negara ini adalah pelan yang sungguh bagus dan kita perlu ada penambahbaikan. Disebabkan, Lokman, let us put this in perspective. Bukan sahaja negara Malaysia yang telah mengalami keadaan ekonomi seumpama ini, tetapi dunia mengalami pandemik ini dan affected, the economy of the world is affected by this pandemic. Tapi kalau kita lihat fokus yang telah diberikan oleh mantan Menteri Kewangan dan sekarang dah Menteri Kewangan sekali lagi memberi fokus yang positive growth for Malaysia dalam tahun 2022 insya-Allah Jadi kita kena melihat bukan sahaja inclusivity to Malaysia sahaja, tetapi we have to look at the world as a whole. Look at USA, China, Japan, Europe, semua negara-negara ini mengalami keadaan ekonomi yang juga teruk juga. Jadi we have to look at that. But rest assured, the building block is there. Kita kena mula bina ekonomi kita dengan pelan pemulihan ini. Dan insya Allah jika semua menteri ya, yang again Lokman ya, I would like to remind you that semua menteri diberi report card. Jadi insya Allah pelan pemulihan negara ini insya Allah akan memberi pulangan yang baik kepada negara. Adakah Dato' Sri berpendapat bahawa pelan pemulihan negara ini patut diteruskan pelaksanaannya atau diteruskan 100% dalam bentuk sedia ada atau ada kawasan-kawasan ataupun ada elemen-elemen yang boleh ditambah baik dalam pelan pemulihan oleh kerajaan baru ini? Bagi saya, of course, ya, sudah tentu adanya loopholes dan sudah tentunya kita perlu mengadakan penambahbaikan terhadap pelan pemulihan ekonomi kita ini. Ya. Satu, kalau kita lihatlah, saya kalau boleh nak menyerulah ya, kepada Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, ya, MIKI, bila kita nak melihat pada pelan pemulihan negara ini, jangan kita beri fokus kepada syarikat-syarikat gergaji saja. Yes, betul, syarikat ini memberi pulangan yang besar kepada ekonomi negara. Tetapi jangan kita lupa peranan SME-SME ini. Ini amat penting. The small and medium enterprises, businesses, kita jangan lupa. Sebab mereka adalah the backbone of economy of the country. Ini kita kena lihat daripada dalam dahulu, memberi bantuan sebab mereka memerlukan bantuan. Jadi saya amat mengharaplah ya, MIKI must address the needs and desperation yang dialami oleh SME-SME ini, Lokman ya. Sebelum ini kita lihat antara keseimbangan ataupun cabaran terbesar bagi pentadbiran terdahulu Datuk Sri ya, adalah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri perlu mencari keseimbangan dengan Kementerian Kesihatan kerana ia sering berbalik kepada debat lives versus livelihoods. Penting untuk kita memastikan ekonomi juga tidak betul-betul terus lumpuh dan pada masa yang sama sudah tentu penting untuk kita kekalkan SOP, perintah kawalan pergerakan untuk kita mengawal penularan COVID-19 dan memelihara nyawa dan kesihatan. Bagaimana, sebesar mana cabaran Datuk Seri Azmin Ali sebagai contoh untuk menambah baik keseimbangan antara lives and livelihoods ini, antara aspek kesihatan dan bagi pada masa yang sama bagi memastikan ekonomi juga tidak lumpuh tapi tidak memudaratkan, pembukaan itu tidak memudaratkan penularan COVID-19 bergerak ke hadapan? Lokman, kita kena ada keseimbangan. Ini amat mustahak. If we have life, livelihood. Kalau kita tidak, kita adalah satu negara yang sehat tetapi ekonominya yang teruk sangat, what sort of livelihood do you have? Kita perlu ada keseimbangan. Itu satu. Yang kedua bagi saya, kita kena kita tak boleh sahaja look at the policy negatively. Yeah? Like what I said before, this is an unprecedented pandemic situation that we are in. Jadi kita perlu melihat daripada sudut bukan sahaja polisi ini tetapi apakah polisi ini dapat diguna pakai. Is it user friendly terhadap peniaga-peniaga, syarikat-syarikat gergaji dan SME-SME. Dan saya amat berharap ya untuk YB Datuk Seri Azmin Ali untuk adakan sesi perbincangan terbuka bukan sahaja dengan konglomerat ini tetapi juga dengan SME-SME ini supaya mereka dapat memainkan peranan untuk mengendalikan SOP-SOP ini. Kita ambil contohlah Lokman ya, kedai restoran. Kalau kita buka restoran, orang kata, oh, nanti diorang duduk, makan dan sebagainya, kes akan naik. Look, bagi mereka SOP. Kuatkan denda jika mereka tak ikut SOP ini. Denda mereka. Tetapi livelihood must go on. Business must go on. Pembukaan bisnes-bisnes ini perlu, wajib diteruskan. Kita ambil contoh negara France. Ya, baru-baru ini, mereka mempunyai pendekatan di mana mereka menutup semua semasa COVID very high, ya, the numbers were very high. Mereka tutup semua perniagaan-perniagaan untuk sebulan. Tetapi mereka akan buka pula bulan depan. Fully open. Jadi, rakyat mereka mempunyai pendekatan di mana, oh, saya tahu kedai ini akan buka tahun bulan depan. Jadi apa yang perlu saya lakukan? So there is order. Jangan kita tukar polisi kita. Tetapi kita kena make sure it fits the bill and we follow through with the policy. Okay. Ini amat penting. Okay. Terima kasih, Datuk. Kalau kita dapat memberi keyakinan kepada peniaga-peniaga di dalam negara kita, barulah keyakinan itu akan ditranslitkan kepada foreigners untuk datang. Okey, baik. Terima kasih Datuk Seri. Maaf kita kesentukan masa. Datuk Seri Zurainah Musa, Pengarah Eksekutif Berjaya Corporation Berhad.